5 ringgit kan? Haa, ah, betul. Ni murah eh? Pun. Ni cik jauh. Ni jauh lah dengan sini. Nasi dagang. Oh ya, nasi dagang. Tadi dah. Oh, dia bang, dia bang. Ah, nak ni ke lak jauh, ni ke? Ah, tu. Ayo, sama. Nak lada. Yang tu ada peha ke? Peha. Ah, minta peha lah. Peha dengan lada. Ah. Oh, dia cari ke nak? Hmm. Ini lada. Ah, lada tu. Ah, tambah satu. Tu dia. Ah, rasa Jumpa lagi. Nanti tak ada kata. Ah, okey.